Atromeng Kosong, episode 1. Astaghfirullah. Eh, siapa tu? Dia orang ni lagi rupanya. Dai pakcik, tak ada dengar itu azan ke? Pergi masjid lah, woi. Jangan cuba nak lari. Berani kau mengintai Mika Berak tadi ya? Hang memang prak. Rasakan ni, balingan rebut palsuku. Itu kan Mr. Ketujuh Kosong. Yo, what's up anakku? Sakit lah, Bapak. Uish, macam best lah pula. Sekali lagi lah. Eh, orang tua ni, dia boleh rewind pula. Kawan-kawanku. Apa? Itu semua kawan-kawan Bapak? Ya, nak. Mereka inilah kawan-kawan Bapak. Apa? What the fuck? Kenapa Bapak berkawan dengan mereka? Takkan Bapak tak tahu yang mereka tu geng?